You're not supposed to be here. Something happened, Mother. Ah, something. Always something. Mother, ada aku minta pendapat kau, Diana. You know the implications of your failure, Rob. I know, Mother, but... Then why did you fail? I asked you, Rob, if you needed help. I asked you if you needed Diana to get Shafiq out of the house. You said no. I'm sorry, Mother. I know I messed up. But really, I didn't see that coming. Diana, kau boleh masuk. Mother nak buat... Masuk! You said you didn't see it coming. So my question is, Rob, what's the point of having eyes if you can't see anything coming? Ini rumah kau ni? Ya, Abah. Cantik. Fik rasa kita selamat kat sini. Tapi buat masa ni, jangan bilang siapa-siapa yang kita tinggal sini. Bilik Abah kat mana? Bilik Abah kat belakang tu. Bilik tamu. Syah boleh tidur bilik Abang. Habis tu, Abang tidur mana? Abang tidur luar. Syah tak risau lah, Abang okey. Siapa ni? Kawan lama Fik. Dia tinggal kat sini. Abah bukan apa. Tak elok macam ni. Macam apa ni, Abah? Ini kawan Fik dari New York. Fik seorang je lah tinggal sini. Baguslah macam tu. Abang tak payah sembunyikan gambar-gambar tu semua. Syah tahu pasal abang dengan anak. Abang masih rindu dia ke? Abang tak payah nak selindung. Syah tahu Abang dengan Hana lebih daripada kawan biasa. Macam mana Syah tahu? Hana bilang Syah? Tak. Syah tak jawab bila dia kontak Syah kat Facebook. Habis? Syah terdengar Abang cerita pasal dia. Bila?
masa abang balik dari New York dulu. Abang! Syah. Syah rindu, rindu, rindu sangat dengan abang. Ya ke? Abang pun rindu Syah. Tak ada orang rindu ai ke? Ni adik aku. Kalau kau nak orang rindu kau, pergilah cari adik kau. Ni. Warga kau mana? Tak datang ambil kau? Orang dekat Perth lah. Aku tak tahu kenapa bapak aku tu suka sangat pergi Perth. Ni, bapak kau mana? Dia ada hal. Tak dapat datang. Okay, it's okay. So, kita ambil sama-sama nak share cab. Okay? Boleh. Tapi sebelum tu kita 2 jam minum kopi. Pening lah sebab aku tadi tak dapat tidur. Ya ke? Aku tidur lenyap aje. Aku tahu. Dah, mari. Bang, tu ada kedai? Abang nak apa Syah belikan? Ha, hot chocolate satu. Latte Syah. Thanks. Kenapa kau boring je? Kau terus terang je dengan aku. Kau tak boleh tidur tadi pasal ingatkan Hana kan? Come on lah, kau jangan nak terus lindung lah dengan aku. Aku nampak tadi dalam flight kau tengok gambar Hana. Bro, kau tak nak patch dengan dia? Aku tak rasa dia nak. Dia masih marah kat aku. Aku cuba message, call, tak jawab. So, tu sebab kau nak balik sini? Aku pun tak faham lah kenapa Hana tu marah sangat. Kau tak tahu, Fauzi. Aku dengan Hana macam-macam plan. Kita nak buka syarikat kita sendiri. Beli rumah dekat Manhattan. Kahwin. Habis tu, kau tak nak balik sini? Buat apa? Aku bukannya suka sangat tinggal dengan bapak aku. Alah, kau tak suka kau balik juga. Sebab Syah, aku tak sampai hati nak tinggalkan dia seorang-seorang kat sini. Aku masih sayangkan Hana. Aku tahu hati Hana luka bila aku pilih nak balik. Aku cuma harap satu hari nanti dia akan faham kenapa aku buat keputusan tu. Sebenarnya Syah memang dahsyat yang abang masih belum lupakan dia. Sebab tu Syah tak reply dia bila dia contact kat New York. Takut kikuk. Dahlah. Perkara tu pun dah lama dah. Abang dengan Hana pun dah okey. Abang. Abang masih sayangkan dia. Kenapa Syah tanya macam tu? Kalau abang masih sayangkan dia, abang tak nak cuba pulihkan hubungan abang dengan dia. Abang tak fikir pasal tu. Lagipun Hana dah dekat Finland sekarang. Dahlah. Abang kena pergi office kejap. Fauzi MC hari ni. Abang nak keluar? Abis Syah? Syah? Syah tak payah takutlah. Rumah ni selamat. Tapi bang. Syah. Tak ada orang tahu yang kita tinggal sini kan? Lagipun abang ada. Thank you.
Rob, can I come in? Rob? Rob? I didn't say come in. I have some food for you. I'm not hungry. Well, you have to eat something. I said, I'm not hungry. Come on, Rob. Let me help you. You can't help me. Okay, Abun eh. So, I tak akan ada kat office, I MC. So, you kena handle all this job. Boleh? Boleh. Kalau apa-apa, you call saya je. Bro, kau buat apa kat sini? Kan aku dah cakap kau rehat je kat rumah. Aku tahu. Tapi deadline banyak dah dekat. Tu yang aku handover kerja-kerja ni dekat dia. Jangan takutlah, abang. Semua saya boleh settle. Abang boleh balik. Betul, you okay? No problem. Ni kena follow up dengan klien. Ni kena buat beta testing. Ni kena check kalau program ada bug. Salah lah. Ini untuk beta testing. Yang ni untuk bug. Bro, kau jangan risau. Sini. Aku akan pantau dan pastikan semua okey. Kau ada masa ke nak pantau? Kau tak jaga adik kau. Bapak aku ada. Bapak kau tu seorang je. Kau tak takut ke? Aku rasa yang hari tu ceroboh rumah kau tu bukan pencuri biasa. Macam mana kau tahu? Aku tahulah. Cara dia lawan tu skill. Aku lock dia, dia lepas. Lepas tu, dia lock aku balik seperti kehil tangan aku ni. Tu ada. Aku pun cuba counter dia tapi bila dia grip aku dari belakang, aku pingsan, bro. Aku pun rasa dia bukan pencuri biasa. Habis? Kau suspek siapa? Elixir. Elixir? Dekat Singapura? Aku tak pasti tapi topeng dia sama dengan topeng yang Elixir pakai dekat Mohawk Valley. You know, you should have someone check your eye. And tell them what? Why didn't you stop her? Because she's mother. So? So, you must obey mother. But that's the thing. As mother, she is supposed to look out for us. Especially now that father is no longer around. And instead she's... Stop that talk. What if mother hears you? Mother's not here. I checked. Look, I've always felt like there's something not right with mother. And after seeing what she did to you... I'm fine. You're not. It's my fault. It's not, Rob. I don't know what mother's plans are. But whatever it is, it has got nothing to do with Elixir. What do you mean? Why is mother so obsessed with Shakila? Why? Elixir was never about kidnapping and torturing people. It's about changing the world order. It's about curing the world out of its sickness. Remember what father said? We are Elixir. We are the change. We are the chosen. We are the cure. We are the cure. And yet the way mother is behaving, it's as if she's the disease. A disease within Elixir.
What are you doing? Just dressing my own mother. Have you seen Diana? No. Why? I was just at Shafiq's house. It's empty. They must have moved. I just want to know if she said anything from Shafiq about where they are now. When I see her, I'll let you know. Abah, apa tu? Ini yang Abah masak untuk makan malam. Nanti Syah tolong Abah taruh kat depan, kat meja makan tu. Abah nak jerang air, okey? Syah? Abah! Syah? Abah! Kenapa Syah? Orang Elixir datang lagi! Kenapa Syah? Orang tu datang tenang, lagi, Abah! Tenang, Syah. Tenang, tenang, Syah. Bertenang, bertenang, Syah. Orang tu datang lagi! Aduh! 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 Syah! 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 Abah! Abah kat sini! Abah! Apa jadi, Abah? Syah mana? Tadi Abah jerang air. Tiba-tiba blackout. Syah terus panik. Dia larikan diri. Abah okey tak? Abah okey. Kau pergi cari Syah. Okey, Abah. Syah? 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 Syah buat apa kat sini, Syah? Ada orang, bang. Ada orang. Syah kena sembunyi. Syah, siapa Syah? Tak ada orang kat sini, Syah. Ada, bang. Ada. Syah, Syah tak takut, Syah. Tak ada orang, Syah. Ni abang. Betul. Betul. Syah. Syah. Abah. Syah okey, Abah. Syah okey? Dia ada kat dalam. Kalau gitu, kau telefon Dr. Tania. Kita buat appointment. Okey, Abah. Hello, Mayra. Sorry lah. Semalam abang tak dapat telefon. Ada hal sikit lah. Ada orang ceroboh rumah abang. Bila bang? Masih kita keluar? Itulah. Bila abang balik, abang nampak ada polis, ada ambulan. Dan si Syah pula asyik nangis-nangis tak henti-henti. Abang nak Mayra ke sana tak? Tak payahlah. Jangan susah-susah. Lagipun, kita orang tak tinggal sana lagi. Habis tu abang tinggal mana sekarang? Kat rumah Syafiq. Apa alamatnya, bang? Buat masa ni, Syafiq tak kasi bagi tahulah. Tapi bang, takkanlah dengan Mayra pun tak boleh. Bukan macam tu. Cuma abang rasa lebih baiklah biar si Syah tu rehat dulu. Kalau macam gitu okeylah, bang. Mayra. Mayra jangan risau-risaulah. Nanti kalau abang free, abang telefon. Okey? Kita jumpa kat luar ajalah nanti. Baiklah, bang. Bye. Jadi betul lah diorang dah tak tinggal sana lagi. Syafiq pula tak nak bagi tahu aku mana diorang tinggal sekarang ni. Aku nak kau dapatkan maklumat tu daripada Syafiq. Macam mana? Figure it out.
Abang! Kenapa abang tak bilang Farah abang nak buat mie ke? Apa boleh tolong? Kan dah malam. Abang tak nak susahkan Farah. Susah apa? Tengok sekarang semua dah berterabur. Farah, tolong sapukan eh. Tangan abang macam gini. Sorry eh. Sorry apa? Sapu je. Eh, susah pun. Yelah, patut abang yang kena jaga Farah. Ni Farah yang jaga abang sejak... Sejak bapa pincin dekat petabang, Farah dah dengar cerita ni dah beribu-ribu kali dah. Nah, sekarang ni nak jaga Farah pun dah tak boleh dah dengan tangan abang macam gini. Tapi kan bang, macam mana abang boleh kalah? Kan abang tahu Brazilian Jiu-Jitsu? Macam mana abang nak kalahkan dia? Badannya tu besar. Abang nak grab tangan dia tak sampai. Lepas tu dia banting abang. Abang ni... Tapi polis tahu tak siapa yang ceroboh rumah Syafiq? Tak. Tapi Syafiq syak orang Elixir. Elixir? Dekat Singapura? Tu yang Syafiq cakap lah. Syafiq cakap Syaf macam cerita yang dia kena kejar. Oh, sebab itulah dia lari bila dekat klinik Tania. Kalau tu betul-betul Elixir, dan siapa orang tu? Why you want to meet here? Do you need help finding out where Shafiq lives? No. I'm not going to even bother finding that out. That's not what we need to do. Then what do we need to do? We need to stop Mother. You're crazy. I'm not the crazy one. Mother is. And if we don't stop her now, we'll all get dragged down with her. And I'm not going down that sinking ship. So what's your plan? We need to remove Mother from our lives. What do you mean by remove? You need to kill her. Why? You scared? Please, I'm not scared of anything. Then? I don't know. You're playing a dangerous game. Just sitting around and letting Mother dictate our fate isn't exactly safe either. Look, we can do it if we work together. You and me, okay? So are you in or not? Malam tu, lampu tiba-tiba padam. Syara dapat rasakan ada benda tak kena. Bila abang cuba hidupkan lampu, tu nampak orang tu tangkap abang. Syah panik. Syah lari, Syah sembunyi tapi orang tu tetap cari Syah. Siapa orang tu? Elixir. Tapi Elixir kan tak ada kat sini? Ada, doktor ada. Dah lama Syah cuba beritahu semua orang. Tapi semua orang tak percaya Syah. Abang tak percaya Syah. Abang tak percaya Syah. Sekarang doktor pun tak percaya Syah. Okey, okey, okey. Mbak tenang, okey Syah? Saya percaya. Jadi apa yang buat Syakila syak yang dorang tu dari Elixir? Sebab Syah masih hidup. Diorang nakkan Syah, doktor. Diorang tak nak abang. Diorang nak Syah. Sebab? Sebab Syah tahu rahsia diorang. Rahsia apa? Mesin. Dia nak jatuhkan syarikat-syarikat macam Eco Blackwell.
Dia nak lumpuhkan pemerintah. Dia cakap dunia ni sakit. Syakila, awak boleh duduk luar dulu. Saya nak awak dengan bapa awak bantu Syakila. Bantu? Macam mana? Luangkan masa dengan dia, berikan dia sokongan, dengar isi hati dia. Jangan beri dia tekanan. Dan yang paling penting sekali, awak awasi perkara yang boleh cetuskan trauma dia tu. Baiklah. Saya cuba, doktor. Hello, sayang. Hello, Mama. Do you have any trouble picking him up from school just now? No problem. Do you tell them that you're my new helper? Yes. Okay. Doktor, kalau tak ada apa-apa, saya minta diri dulu. Okay. Kita pergi pantry, eh? Okay. Makan. Kenapa kau diri tercegat dekat situ? Tak ada apa-apa. Kau dah kontak Syafiq? Saya dah teks dia. Tapi dia belum respon. Busy agaknya. Kalau dia tak jawab, kau telefon dia terus. Aku nak tahu diorang ada dekat mana sekarang ni. Baik, Mata. Siapa kata kau boleh jalan? Sorry, Mata. Ada apa lagi, Mata? Rob mana? Rob? Tak tahu, Mata. Kenapa? Kau ada nampak apa-apa perubahan dengan diri dia? Perubahan macam mana? Aku tengok dia makin senyap. Makin suka menyendiri. Lebih-lebih lagi lepas insiden hari itu. Macam ada yang tak kena. Tak perasan pula. Tapi rasanya Mother tak perlu risau. Rob setia dengan Elisa. Okey. Tapi kalau ada apa-apa yang tak kena, kau akan bagi tahu aku, kan? Diana. Of course, Mother. Bagus. You may go now. Have you got the place? Yes. I think I found the perfect place. Good. Text me the location. I'll bring Mother there. We need to end this tonight. Thank you.
Farah. Apa Farah buat ni? Abang ingat Farah dah tak siasat kes-kes ni lagi? Okay. Yes, okay, memang. Lepas Farah dah kena culik, Farah memang dah tak masuk pun dalam bilik ni, okay? Tapi bila abang bilang Farah yang Syafiq syak yang elixir ada dekat sini, tu yang Farah nak kena siasat balik. Farah masih nak siasat? Farah dah lupa ke apa jadi kat Farah? Farah lupa ni. Ya, abang, Farah tahu. Tapi abang fikir, okey? Kalau betul-betul Elixir ada dekat sini, takkan kita nak diam aja tak buat apa-apa? Takkan kita nak biarkan diorang apa-apakan Syafiq dengan Syakila? Abang tak rasa ke kita kena tahu siapa orang-orang Elixir yang ada dekat sini? Come on, abang. You know I'm right about this. Okey. So sekarang apa Farah nak buat? Okey. Okey. Bila Farah dapat nota tu, Farah betul-betul ingatkan yang Echo Blackwell yang hantar. Sebab diorang tak nak Farah siasat kes tu kan? Tapi sekarang, besar kemungkinan Elixir yang hantar. Malah yang Farah kena culik tu, Farah ingat nak jumpa Boon. Sebab Farah nak tengok CCTV daerah tempat kerja Farah. Mungkin ada recording orang yang hantar nota tu. Okey, ikut abang. Pergi mana? Kita jumpa Boon. Okey. Boon! Eh, bang! Buat apa tak tak sini? Semua abang suruh buat, suruh buat lah. Tak nak mix up. I promise. Hey, bukan pasal tu lah. Hah? Habis? Okey. I nak minta you tolong checkkan CCTV daerah tempat kerja I, boleh? CCTV? Hmm. Tak boleh lah, Kak. Kenapa? You tak tahu buat ke? Bukan tak tahu. You tahu kan, CCTV luar tu tak boleh sembarang-sembarang check. Haram ah. Boleh kena tangkap tau. I nak tahu siapa yang hantar I nota ni. Tak ada cara lain ke? Sekejap. Sekarang banyak kedai yang ada CCTV kan? Ya, kita boleh minta izin check CCTV diorang. Okey, itu tak haram. Tapi orang bagi ke? Don't worry, I tahu apa nak buat. Let's go. Pakai hoodie hitam kan? Ya. You dah dapat ke? Maybe. Tak tahu orang ni sama ke tidak. Wait. Stop. That's the person. Backpack dia sama. Eh, tapi dari angle ni tak nampak sangatlah. Kalau betul ni orang dia, I ada lagi satu footage. Mungkin boleh nampak muka dia. Diana? Farah dah agak dah. Mesti ada benda yang dirahsiakan daripada kita. Nama kau siapa? Syafiq. Thank you.
Mother? Mother? Ada. Mother cakap kalau saya rasa ada yang tak kena dengan Rob, saya kena bagi tahu kan? Kau ada syak apa-apa? Dah satu hari saya mesej dia. Tapi dia senyap je. Tiba-tiba dia hantar yang dia dekat sini. Apa dia buat dekat sini? Tak tahu. Tapi rasanya kita patut siasat. Takut dia buat apa-apa yang dia tak sepatutnya buat. Biar aku siap dulu. Kita keluar lagi 10 minit. Aku masih tak boleh percaya. Kenapa Diana boleh terbabit dalam perkara ini? Aku pun mula-mula tak percaya. Tapi sekarang ni dah ada bukti. Kenapa dia sanggup tipu aku? Dia tu licik. Dulu dia pernah bilang ai yang mak dia sakit dekat hospital. Tapi bila ai call, mak dia okey. Tapi dia nak apa dengan ai? Satu cara je. Call dia, jumpa dia, tanya dia. Hari tu kan kita dah tanya dia. Bukannya dia jawab apa-apa pun. Yalah, tapi hari tu kan kita tak ada bukti. Sekarang kita dah ada. So? Okay. I call dia. Siapa tu? Entah. Tak kenal nama tu. Tak dapat. Dia reject. Okey. Sekarang macam mana? Okey. Kalau dia reject call kita, kita cari dia. Kita track telefon dia. Talia. Mother, saya pergi periksa sebelah sana, okey? Hati-hati. The cellular customer you are trying to reach is unavailable. Please leave a message after the tone. Rob, where are you? Mother is here. I need you to act now. Ngejut. What took you so long? Sorry, Mother.
Hmm.